Okay, assalamualaikum guys. Apa khabar semua? Dan semoga semua keadaan yang sihat-sihat selalu. Okay. So, hari ni vlog hari ni kita menggunakan kamera baru ah. Insta360 1R. Tapi ni aku guna lens yang 4K lens. Guna lens 4K, so aku tak guna yang lens yang 360 tu lah. So, hari ni kita naik kereta. Dalam tu kuasa kita boleh buat vlog sikit lah. Kita nak, aku just nak uji tengok apa GoPro, bukan GoPro pula. Kamera ni macam mana kan? Okay. So ini aku nak ke YN Bikers, pergi ambil barang untuk dipost. Banyak ni sebenarnya barang nak ambil. Memang dah pending sikit lah sebab semalam aku tak over sihat sikit. Ada penat sikit, so aku relax-relax dekat rumah. Ni nak pergi ambil barang apa. Lepas tu balik rumah pergi orang kata apa, packaging semua. Lepas tu kita post lah. Okay, kebenaran aku ke P44 Autowork. Ke P44. So tengok lagi kalau aku berkesempatan ke P44 tu, aku cuba tengok pasang kamera ni, kita buat yang 360 punya tu. Banyak aku tak over terror sangat tau, aku tak over mahir sangat nak guna-guna benda-benda ni. Tapi kita cuba lah nanti. Okay, so dia hapus semua dah buka. Nice. Okay, macam biasalah. Okay, alright, jom kita tengok. Tak sure lah audio ni okey ke tak okey. Aku punya orang tak apa, setup untuk setting kamera ni okey ke tak okey, aku tak sure. So, harap-harap okey lah. Alright, jom saya kita sambung. Okey. Okey, so sampai dah dekat main. Dia dah. Jom ada tolong package dia. Okey, ini exhaust motor 1 eh. Untuk RS, exhaust motor 1 dengan dia ada minta dengan air filter Uma Racing. Okey. So sebenarnya aku banyak lagi kena ambil ni. Lepas tu kan, tu nampak coil plug ni ada dekat P44 pada ni. Ok, sprocket, sprocket rantai nak kena ambil apa semua. Alright, banyak balut dah balut lah. Cho, morning. Ok, tak sure lah kamera ni position aku nak. Ok, so harap ok lah kamera ni. Ok, so banyak benda nak ambil ni. Kalau korang tengok lah tu, rasa tak korang nampak lah. Ni nak kena post lah hari ni semua kerja. Okay, no. Okay. Ya, nak kena balut tu. No, kalau alam aku keluar dah satu benda lagi no. Ada satu lagi, apa seat ESR. Ha. Ah, dah dulu dalam kotak lah, sebab lagi aku bawa pulang kan. Ha, balik ni lah. Okay, okay, jom kita settle apa yang patut tu. Okay, so ni banyak ni pasal-pasal ni. Ni aku nak kena isi ni, banyak ni. Ni barang-barang lagi ni. Okay, jom kita isi ni dulu, sekejap kita pergi bawa pergi post pula lah. Okay, ini banyak barang, kena bawa balik rumah dulu. Okay, jom kita isi dulu. Okay, so settle dah pergi post. Semua settle dah, nampak kosong lah belakang ni. Okay, settle dah pergi post. So sekarang ni aku nak on the way ke P44 Autowork pula. Alright, nak ke P44 Autowork. Kita nak pergi ambil barang pula. Okay geng, so aku rasa vlog ni tak tahu lah best ke tak. Hari ni vlog kita test kamera. Gitu dia. Kita berkata vlog hari ni kita test kamera sahaja. Macam mana geng? Ada okey ke tak ada okey? Layan lah no. So geng, macam mana bagi pendapat sikit kamera Insta360 1R ni? Adakah dia tune? Adakah dia orang kata apa, kurang sikit pada GoPro? Selalu kalau aku vlog aku akan pakai GoPro Hero 7 ni kan. So geng, bagi sikit feedback, tengok macam mana okey ke tak okey. Yang ni aku pakai mic ni bukan mic yang external lah. Ini ialah mic yang internal, yang dalam kamera ni. Aku tak pakai external apa pun. So bagi komen kat bawah. Okay, jom tengok kalau ada apa-apa kita sambung.
can never ever find the right words. And there's no way this is real life. There's no telling you're the right girl. So I can only say that it feels right. It feels right. It feels right. Yeah, I can only say that it feels right. It feels right. It feels right. Yeah, I can only say that it feels right. A doubt, felt like this is just a must. Put me in perspective, I'm the deepest in the cut. Everybody tuning in, but this is just for us now. We know I ain't ballin' yet. Hoes wanna holler, oh no, I don't call them back. Girl, let me see you hold it down, we gon' have a blast. Cause I just wanna know what you gonna do with all of that. Ain't gotta say a word, I know what's up. You can have it all, watch me rip it off. I'll admit it, you got me feeling hella love. Even when it's going down, know that we gon' live it up. Young shot caller, always been a baller. Know that you the one, I can feel it in my heart. Yeah, I won't stop charging, we going come harder. I can see you and I, way beyond the stars, girl. I can never ever find the right words. And there's no way this is real life. There's no telling you're the right girl. So I can only say that it feels right. It feels right. It feels right. It feels perspective, I'm the deepest in the cut. Everybody tuning in, but this is just for us now.